파악되어 있습니다. 울산 브릿지. Dah nampak dah kat sini, daripada sini ni semua ship yang ni untuk bawa-bawa kereta keluar negara lah. Ada yang pergi ke Penang, ada yang pergi ke US, ada yang pergi ke jadi orang export kereta keluar kan. Oh, yang dekat bubuk-bubuk biru tu semua tu, tu adalah Hyundai Hyundai. Ini adalah Ulsan Bridge. Oh, tu kemarin Ulsan Bridge. Ulsan Bridge. Ha? Bridge. Tu kemarin Ulsan Bridge. Yang. Oi. Korean Ulsan Daegu. Ulsan Daegu. Ulsan Daegu. Daegu Bridge. Ha? Malaysia mana jambatan? Daegu Big Bridge. Jambatan. Bagi apa ya? Oil and gas? Allah. Pusing-pusing Ulsan, bukan Busan Ulsan, U-L-S-A-N, Ulsan. So dekat Ulsan ni memang dikenali dia pandai besar lah, pandai yang nombor 4, nombor 3 tak tahulah, nombor 1 Seoul, nombor 2 Busan, nombor 3 Daegu kot. Ulsan ni nombor 4 macam itulah. So dekat Ulsan ni dia adalah kawasan kilang, kawasan kilang dan oil and gas. So kawasan oil and gas tu dekatlah dengan rumah saya kan. Hari ni kita jalan dekat area bandar ni. Tadi dah, tapi tak ambil video lah tadi yang dekat bandar tu. So nak tunjuk kawasan kilang dia. Ya Allah, dia punya kilang Yande dia tu sebesar-besar alam. Rasanya kalau kat kampung cik lah kan, kat Kulim tu, bandar Kulim, tepekan Kulim tu, bukan kilang lama tu, Taman Selasih tu, semua dia dah conquer dah. Dia dah conquer dia punya building saja, dia punya site saja, dia punya tapak saja. Ya, matahari menyengit lah pula nak ambil video pun tak habis ni apa tak. Yande movies, entah aku sebut betul ke tak betul. Yande movies tu, Yande kah? Assembly. So bila makna ni adalah kawasan perindustrian, maknanya jalan raya sesak lah. Jalan raya sesak dengan pakcik-pakcik Volvo ni, pakcik Volvo. Ni semua kawasan lah. Sekarang ni kan time spring. So tu daun-daun dah tunggu. Slow-slow. 10 kilo. 10 kilo. Laro chicken video manro. Oh, pali driving. Laro video manro. Cucu ni. Yubiko.
Okay, kita dah nak mula masuk bandar dia. Bandar Ulsan. This is the big city of Ulsan. Ciu, hijau jalan.더블 타워 똑같네. 응, 갤럭시 시티 같아. 센터 브리지 있어. 갤럭시 시티 같아. 그 말레이시아 그 시티 뭐 말해? 원 빌딩 코리아, 원 빌딩 재팬. 갤럭시 시티. 그래. 원 빌딩 코리아 만들어, 원 빌딩 재팬 만들어. 그러니까 kita dah ada dekat big city dia, big town dia. Tengok lane jalan raya dia. 1 2 3 4 5 5 lane. Yang sebelah sana ana tu set. Yogi sege. Bi Yogi sege, bi Yogi tak sege. Bandar dia orang ni pergi mana-mana sama je. Building dia orang semua sama je. Lebih kurang sama je semua. Cuba tu lah. Bersih. Daripada bandar beach. Lepas tu sekarang beach ni kita beach kot. Rast je beach je. Beach je di sini. Boleh? Boleh? Aduh, rupanya bercakap sorang-sorang. Opa bercakap lah sorang-sorang kan. Dia perkenalkan tu apa pokok nama. Pokok apa? Tiga pun nama? Pokok nama pokok bunga sakura. Nama tu pokok. So, daripada kita tadi daripada kawasan perkilangan, kita masuk ke city. Lepas tu kita dah masuk, dah bukan city, dah keluar city dah. Lepas tu kita sampai kawasan kilang. Yogi Konjang area. Mana? Tubuh area. Kita stop dulu. Kita nak pergi last punya tempat. Bici. Ha? Korea no Haebyeong. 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 Haebyeong.
beach. Hedion. Padatka. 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 Kita nak pergi pantai Padatka. Beach. Oh, masuk air dah aku ini. Beach-nya mana? Beach-nya sand itu. So dekat Usan ni, dia sepanjang-panjang jalan. Kalau siapa yang duduk yang kawasan-kawasan okay, macam dekat pinggir-pinggir pantai tu, ya Allah, memang sepanjang jalan dia tu pantai je. Pantai dia memang besar sebab pantai Usan ni dia dah menembus ke apa tu? Japan. So dekat tadi dekat masa dekat roundabout tadi, video yang dekat roundabout tadi, korang pasang tak? Kita orang pusing satu round sebab nak tunjuk lelaki, ada dua lelaki kat situ kan. Patung lelaki tu menggambarkan orang yang asal-asal, yang mula-mula yang buka kawasan Ulsan ni dulu, yang naikkan taraf projek kilang-kilang yang tepi-tepi pantai ni pun semua. So kalau korang datang Korea kan, mana-mana tempat yang korang pergi, kalau dia ada macam simbol patung tu, dia mesti ada ada story di sebalik simbol patung tu. So yang tadi tu ada dua patung, dua lelaki, yang lepas tu yang kat belakang, yang satu tu ada perempuan. Yang perempuan tu I tak dapat story, apa story dia. Tanya pada kita punya pemandu pelancong pun, Abu Layo atau Yojal. Yojal kan? Namja tu yang bisa Yojal hanya bisa tu Yojal story pun mula. Yo jam story apa sah? Kita nak pergi. Yeah. Ayam. Odi kasa. Bici padal. Molly. Ayam Molly. Far, jauh, dekat. Ha? Ni, Molly, jauh. Ni dekat. Kakai. Molly, kakai. Ni kakai. Ha? Kakai. Sakai. Sakai ke kakai? Kakai. Molly. Kakai. Sakai hanggo sang haru Malaysia sara mare turai. Ikubio. Okey, kita ini ikut tu kata. Korea Petrochemical. Korea. Ish. Sepak segi. Okay, upa bawa kita masuk ke kawasan ni. Oh, cantiknya. Hai. Wait, camera. Kau dah kenapa kamera aku sengit-sengit macam ni? Okay.
Allah, cantiknya pokok-pokok bunga dia. Safety is best share value of S oil. Dia punya sebut bici tu pronunciation. Okey, okey, ambil dah. Bici. Bong. Okey. Ah, okey, daripada tadi kita kita dah lepas daripada oil and gas. Sekarang ni kita dah masuk kawasan macam kehijauan-kehijauan. Nah, nampak tak gunung ganang dia? Kita nak pergi ke tepi pantai pula. So video ni kita dah memang tak edit dah tau. Saya memang pause, saya sambung balik, pause, saya sambung balik. Saya tak larat nak edit sebab terlalu banyak video yang saya ada, saya dah ambil. Konon-konon saya nak edit. In the end je saya delete. Rasanya sayang lah video-video tu semua ni. So sekarang ni dah tak ada nak edit-edit. Kalau korang rasa panjang, skip je, okay? Korang skip je, pergi ke next. Ha, ni kita dah bawa pergi beach pula. Okay, boleh tak korang bayangkan tadi saya ada dekat big town tau. Betul-betul big city, big town. Tiba-tiba tak sampai berapa minit kita dah sampai ni, dah sampai kat kawasan macam kampung-kampung. Nampak tak? Actually ni adalah kawasan dia macam dah kira consider kampung lah ni kat sini. Tapi bukanlah kampung pendalaman. Dia di kawasan badai besar tapi dia dikelilingi oleh bukit-bukit. Biasalah orang Korea ni dia takkan Allah ni. Ni rumah ni nampak ni rumah lama ni. Nampak tak rumah-rumah lama kat sini? Bukit-bukit ni kan dia orang takkan ratakan bukit sebab dia orang nak elakkan daripada negara dia orang banjir. Dia orang nak elakkan banjir. Mana-mana tempat kan kat Korea ni kalau kita pergi memang macam tu. Dia
kawasan-kawasan bukit keliling, tiba-tiba kawasan perumahan dekat tengah. Tapi kebanyakannya kawasan yang berbukit ni adalah kawasan yang sebelah sinilah, Kios Kiong Sam Nam. Macam itulah. Kalau macam pertengahan Korea tu, dia kebanyakannya tanah datar. Tiba-tiba dari bandar besar tadi, kita dah masuk macam kampung. Lepas tu kita keluar kat bandar balik. Macam mana tu? Macam mana tu? Tapi ni bukan bandar besar lah. Ni kira macam bandar kecil. Dia punya bandar kecil, dia pun still besar lah. Sekarang kita dah nak sampai dah. Okay. Nampak ni kawasan-kawasan kedai. Ada hotel kat situ. Allah, ni semua bentuk-bentuk hotel lah kat sini. So ada kawasan perumahan sebelah belakang. And this is a beach area. Sejuk. Rupa tempat ni dah pernah datang. Patutlah rupa cakap pernah datang. Angga?